Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Shah diisytiharkan sebagai Yang di-Pertuan Agung ke-16 pada mesyuarat khas Majlis Raja-Raja siang tadi. Pelantikan itu adalah bagi tempoh 5 tahun, berkuat kuasa 31 Januari ini. Dalam satu kenyataan, penyimpan Mohor Besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad memaklumkan mesyuarat tersebut turut memilih Sultan Perak Sultan Nazrin Shah sebagai timbalan Yang di-Pertuan Agong bagi tempoh sama. Pemilihan Seri Paduka Baginda itu dibuat pada mesyuarat khas Majlis Raja-Raja ke-251 yang berlangsung selama lebih satu jam di Istana Negara hari ini. Mesyuarat khas Majlis Raja-Raja yang dipengerusikan oleh Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin itu dihadiri oleh kesemua Raja-Raja Melayu kecuali Sultan Kelantan Sultan Muhammad V. Kenyataan itu turut menyebut keputusan Majlis Raja-Raja itu telah dikemukakan kepada kedua-dua Dewan Parlimen dan turut dimaklumkan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Shah diputerakan pada 30 Julai 1959 di Istana Mangga Tunggal Pekan Pahang. Baginda adalah putera keempat daripada 7 beradik hasil perkahwinan Sultan Ahmad Shah dengan almarhum Tengku Ampuan Afzan. Dimasyurkan sebagai Sultan Pahang pada 15 Januari lalu dan menjadi istiadat bersejarah pembuka tahun baru 2019. Mendapat pendidikan awal di Sekolah Ahmad Pekan, Sekolah Rendah St. Thomas, Kuantan dan Sekolah Menengah St. Thomas, Kuantan. Baginda seterusnya melanjutkan pengajian di Aldenham School, Elstree, Hertfordshire Advanced School dari tahun 1975-1978, Davis College London Advanced School dari tahun 1978 hingga 1979, Royal Military Academy Sandhurst, England pada 1979 hingga 1980 dan Worcester and Queen Elizabeth College dalam jurusan Foreign Affairs and Diplomacy pada 1981. Pada 28 April 1979, ketika berusia 20 tahun, Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah dilantik pemangku Raja Pahang bagi tempoh 5 tahun selepas ayahanda baginda, Sultan Ahmad Shah menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-7. Baginda kemudian dilantik semula sebagai pemangku Raja Pahang selepas mendapat perkenan Sultan Ahmad Shah yang diisytiharkan dalam surat rasmi Kerajaan Pahang bertarikh 28 Disember 2016. Berkahwin dengan Tengku Puan Pahang, Tengku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah pada Mac 1986. Pasangan diraja ini dikurniakan 4 putera dan 5 puteri iaitu Tengku Amin Nasir Tengku Panglima Besar Pahang, Tengku Hasanah Ibrahim Alam Shah, Tengku Muhammad Iskandar Riayatuddin Shah, Tengku Ahmad Ismail Muazzam Shah, Tengku Puteri Iman Afzan, Tengku Puteri Ilisha Amira, Tengku Puteri Afzan Aminah Hafizatullah dan Tengku Puteri Jihan Azizah Atiyatullah. Antara jawatan lain dipegang baginda kini adalah Yang di-Pertua Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang, MUIP, Komando Regimen 505 Askar Wataniah, Chancellor University Malaysia Pahang, UMP, Chancellor University Kuala Lumpur, UniKL dan Chancellor University Automotive Malaysia, DRB Highcom. Baginda juga pernah memegang jawatan dalam persatuan sukan, antaranya Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM dan Presiden Persatuan Hoki Malaysia, MHF.